Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Nabiha binti Kamaruzaman dan rakan saya Nur Fatihah Huda binti Asba dari kelas 4 Sains ingin membacakan soalan sekaligus menjawab soalan praktis matif 4 soalan 7. Encik Arif mengamalkan diet rendah karbohidrat. Cadangkan apa yang perlu dibuat untuk mengurangkan kanji dalam ubi kentang semasa penyediaan hidangan masakan. Caranya ialah rendamkan kentang yang telah dipotong di dalam ais untuk tempoh yang lama untuk menyingkirkan sebanyak kanji yang boleh daripada kentang sebelum dimasak. Antara tiga cara untuk mengeluarkan lebihan kanji dari kentang ialah nombor satu, bilas dan rendam dalam air sejuk. Kebanyakan kanji pembukaan boleh dihadirkan dengan bilas cepat dalam air sejuk. Rendam kentang dalam air sejuk. Salutan putih melekit yang terkumpul pada jari pisau dan pengupas saja semasa anda mengupas atau memotong kentang adalah kanji. Bilas cepat di bawah air sejuk boleh membasuh banyak kanji pembukaan. Nombor dua, rebus dalam air panas. Memutihkan kentang dalam air panas membantu mengeluarkan lebih banyak kanji. Nombor tiga, rendam dalam garam dan rebus. Antara cara-cara untuk mengurangkan kanji dalam beras ialah nombor satu, basuh beras sebanyak 3 kali. Nombor dua, air lebih daripada sukatan beras. Nombor tiga, tanak beras sampai melegak. Nombor empat, air kanji beras dibuang. Nombor lima, beras dibasuh ataupun ditapis semula. Dan yang terakhir iaitu nombor enam, nasi ditanak semula tanpa diisi sebarang air.